Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Alhamdulillah, syukur kehadrat Allah Subhanahu wa taala. Pada hari ini alhamdulillah kita ada kesempatan untuk membaca lagi kitab Al-Adabul Mufrad susunan oleh Imam Al-Bukhari. Kita sampai muka surat 72, iaitu hadis yang ke-42. Hadis yang ke-42, buku besar muka surat 102. Baik. Kalau kita nanggap tajuk ya, babu man ala thalatha akhawat. Bab pada menyatakan orang yang menanggung 3 orang saudara perempuan. Anak nak? No, hadis sebelum ya, anak atau adik-beradik perempuan. Haddatsana Abdul Aziz ibnu Abdullah qala haddatsani Abdul Aziz ibni Muhammad an Suhail ibni Abi Salih an Sa'id ibni Abdurrahman ibni Mukmil an Ayyub ibni Bashir al-Muawi an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala la yakunu li ahadin 3 banatin أو 3 أخوات فيحسن إليهن إلا دخل الجنة. Masya Allah. Daripada Abu Sa'id Al-Khudri bahwasanya Rasulullah SAW telah bersabda, tidaklah bagi seorang yang memiliki 3 orang anak perempuan atau 3 orang saudara perempuan, lalu dia memperlakukan mereka dengan baik, melainkan masuk ke syurga. Masya Allah. Tabarakallah. Hadis ini ya mau kita nanggap isnadnya Hasan li ghairihi. Baik. Kalau kita lihat hadis ini ada satu perkataan dalamnya, kita nak merujuk ke buku nak tebal ya. Fayuhsinu ilaihinna, ya syaratnya. Kita ada adik-beradik perempuan dan kita fayuhsinu ilaihinna. Kita jahit dengannya si. Didera tanya si. Yang mesti fayuhsinu ilaihinna. Berbuat baik kepada mereka. Mencakup semua hal yang terpujilah. Pendidikannya, pakaiannya, makannya, tempat tinggalnya. Kita support. Kita berbuat baik dengannya. Katalah saya ada kerja. Mau ada kerja, okeylah kita buat baik dengan cara lain. Kalau ada kerja, maka kita berbuat baik dengan cara muamalah dengannya, tutur kata dengannya, sopan santun. Baik. Dan menyayanginya. Baik dalam pendidikan, nafkah, perilaku yang baik dan sejenisnya. Malah dia terengak sih lah. Kakak dia terengak. Adik dia terengak. Allahu Akbar. Dia no. Dihina. Dianggap nyusah. Ya sih. Siapa masuk surga. Walaupun ada 10 orang di beradiknya saya. Siap memberi manfaat. Kerana syaratnya kita nanggal dalam hadis ya. Fayuhsinu. Ya syaratnya. Fayuhsinu ilaihinna. Berbuat baik kepada mereka.
mencakup semua hal yang terpuji, baik dalam pendidikan, nafkah, perilaku yang baik dan sejenisnya. Nya sakit kita jaganya. Kalau nya ada bisik keluarga, walaupun ada keluarga, kita sebagai adik bertanggungjawab untuk berbuat baik. Apalagi lah kakak yang jenis nolong jaga kita lagi kecil. Macam kakak saya dulu, meninggal dah. Kita terlalu terpukul apabila meninggal. Sedih gila saya. Karena yang jaga kita dari kecil. Okay? Jaga kita dari kecil. Nolong mak kita jaga kitanya. Beri kita makan. Ngembak kita sama-sama sekolah di B-nya. Mula waktu rehat di sekolah saya ingat. Biarnya pun sih makan. Kita tak disuapnya. Bekal enggak 20 sen, 30 sen mas saya. 20 sen, 30 sen mas saya kira okey lah nak. Berbuat baik. Okey. Jadi ingatan kita sih lupa nganya. Kebaikannya tadi. Salah satunya ialah cara macamnya. Kita mengenang jasanya. Apa pelajaran yang dapat kita ambil daripada hadis ini? Kalau lihat dari buku tebal ya. Kabar gembira berupa syurga bagi orang-orang yang mengasuh dan memperhatikan anak perempuan atau saudara perempuannya dengan sebaik-baiknya. Anak perempuan atau adik-adik perempuan. Yang hebatnya dapat masuk syurga kita olehnya. Okay. Syurga janji. Hanya kerana kita berbuat baik, mendidik, menjaga, mengasuh mereka dan memperhatikan mereka. Supaya si cacat celah, supaya si mengaibkan keluarga, kita jaganya. Supaya ni si dikata orang, dihina orang dan sebagainya. Termasuk juga. Walaupun seorang, walaupun 2 orang, maksimumnya 3 lah. Maksimumnya 3. Keutamaan berbuat baik kepada anak-anak perempuan, memberi mereka nafkah. Kalau anak perempuan, bersabar atas mereka dan semua hal yang berkaitan dengan mereka. Beri nafkah, berinya makan, berinya pakaian, berinya tempat tinggal dan sebagainya. Masanya belum nikah lah maksudnya. Nyagik sendirian. Kita berbuat baik dengannya. Yang saya kagumnya, hadis ini walaupunnya Hasan li ghairihi. Hadis sebelumnya nak diriwayat oleh Ahmad dan Abu Daud dan Ummu Salamah ya sahih. Bunyinya bunyi itu juga. Cuma jalur periwayatannya berbeza. Yang membuatnya jalur tu daif, jalur tu hasan, jalur tu sahih. Tapi maknanya sama. Cuma jalur periwayatan sanadnya sahaja yang membuatnya jadi kedaya. Baik. Kalau kita lihat hadis selepasnya iaitu 43. Babu fadlun man ala ibnatahu al-mardudah. Itu lain lagi. Bab pada menyatakan keutamaan orang yang menanggung anak perempuannya yang dikembalikan. Maksud dikembalisia ialah nya dicerai lakinya. Diberinya balik dengan keluarganya. Tulan kita ada sebagai abang, kita jaganya. Nya dicerai oleh lakinya, janda lah nya. Tanggungjawab siapa ya? Tanggungjawab abang lelaki. Atau adik lelaki. Kalau saya ada abang, adik. Karena kita orang lelaki itu, 3 kita diberi amanah oleh Allah Ta'ala menjaga. Mak kita, bapak. Nak puan lah, mak kita. Anak kita. Kakak kita. Sama adanya belum nikah ataupun janda macam tu, nya dikembalikan. Haddatsana Abdullah ibn Salih
Qala haddatsani Musa ibnu Ali an abihi anna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala li Suraqah ibn Ju'shum ala adulluka ala a'zami sadaqah aw min a'zami sadaqah. Qala bala ya Rasulullah. Qala ibnatuka mardudatan ilaika laisa laha kasibun ghairuka. Ya syaratnya lah. Daripada Musa bin Ali, daripada bapanya, bahawasanya Nabi SAW telah bersabda ia kepada Suraqah bin Ju'shum. Maukah aku tunjukkan kepada engkau atas sebesar-besar sedekah? Sedekah yang paling besar. Atau di antara sebesar-besar sedekah. Dia telah menjawab, bahkan, mau artinya. Wahai Rasulullah, Rasulullah telah bersabda, anak perempuan engkau yang dipulangkan kepada engkau. Ini ada lelaki tapi cerai. Hantar balik ke rumah kita lah. Ada orang, dijahitnya anaknya, dianuk, ditepak, sial lah macam-macam. Anak-anaknya bercerai. Ya salah. Rupanya Islam menyediakan pahala yang begitu besar. Sama dengan pahala sedekah. Kita jaganya. Tiap-tiap hari kita ambil makan, kita ambil pakai, kita ambil tempatnya diam, kita baiknya. Semua yang dikira sedekah yang paling besar pahalanya. Okay? Paling besar pahalanya. Dipulangkan kepada engkau, tidak ada yang memberinya nafkah selain engkau. Kebetulannya si kerja, misalnya tedah. Dicari oleh bini, lakinya. Siapalah nak jaganya? Si ada anak. Si ada anak. Adapun anak-anak belum kerja, kecil-kecil. Tak. Mau anak dah besar dah. Lain cerita. Ia pun masih kewajipan kita juga sebagai penasihat. Sebagai penolongnya ketikanya susah. Si lepas. Kita tu sebagai adik-beradik. Si lepas. Walaupun kakak atau adik kita dah berlaki, dah bini. Dah berbini, dah berlaki. Ataupun anak kita dah berlaki, kita fikir lepas. Si anak tu si semayang misalnya. Ada dua laki bini si semayang. Si kan tak tanda. Tandanya lah sia, katinya lah sia. Si boleh. Kita akan ditanya oleh Allah SWT. Jadi berbuat baik kepadanya berterusan. Si akan ada kesudahan. Tapi mungkinnya kurang memberatkan kita lah sebabnya ada suami. Berbandingkannya masih dara ataupun janda. Ya mungkin membuat kita lebih perlu ekstra untuk membelanjakannya dan sebagainya. Baik, penjelasannya mungkin kita nangga dalam hadis ya tadi. Hadis dibaca kita tadi. Ada debah yang kita nangga. Haddatsana Haddatsana Bishrun. Hadis 81. 81 nak. 43. Hadis 43. Debahnya ada tambahan. Haddatsana Bishrun. Qala akhbarana Abdullah. Qala akhbarana Musa. Qala sami'tu abi an Suraqah ibn Ju'sham an Rasul qala ya Suraqah mislahu. Sama macamnya juga hadis. Seumpama hadis di atas tadi. Itu jalur lain lah. Itu jalur lain sama macam hadisnya tadi juga. Tapi nya merupakan hadis yang daif. Yang kedua itu. Hadis Musa. Akhbarana Musa. Tapi atas tadi isnadnya sama juga daif. Ali bin Rabah. Sebab dalamnya ada seorang yang membuatnya jadi daif. Tapi mungkin tenangga hadis tu nya
Diriwayatkan oleh Ibnu Majah dalam kitab Al-Adab, dalam Birrul Walid wa Ihsan ilal Banat. Okay. Sebab ya mungkin kita nangga Bukhari. Kita nangga apa saja Bukhari itu makanya tu perawi hadis sahih. Napa halnya tu mau nyusun buku tu habis dah hadis dhaif diambil. Jangan kita nuduh semua. Yang lebih tahu pada kita. Okay? Yang lebih tahu daripada kita. Lebih tahu daripada kita. Mungkin jalurnya berbagai-bagai. Ada hadis yang sama maknanya, tapi melalui jalur yang berbeza periwayatannya, sanadnya. Ada yang sahih, tak. Ada yang hasan dan ada yang dhaif. Makanya boleh diguna pakai. Di segi maknanya, sahih. Sebab ada hadis sahih yang makna sama macamnya. Cuma jalur riwayatnya tadi membuatnya jadi dhaif. Baik. Kemudian kita lihat lagi, Musa mengkhabarkan kepada kami tadi dari Al-Miqdam tadi, ni tadi. Hadis yang seterusnya kita nangga debah ya. Hadis 43 tadi ada 3 lagi hadis tingkahnya. Hadis 80, 81 dan 82. Haddatsana Haywatu bin Shuraih qala haddatsana Baqiyah an Bajir an Khalid an al-Miqdam ibn Ma'di Kariba annahu sami'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul ma at'amta nafsaka fahuwa laka sadaqah wa ma at'amta waladaka fahuwa laka sadaqah wa ma at'amta zawjaka fahuwa laka sadaqah wa ma at'amta khadimaka fahuwa laka sadaqah. Atau lain lagi. Daripada Al-Miqdam ibnu Ma'di Karib. Sesungguhnya dia telah mendengar Rasulullah bersabda, barang siapa yang engkau beri makan kepada dirimu, maka bagimu satu sedekah. Kita nyuap nasi di mulut tempun. Makan. Dikira sedekah. Masya Allah. Barang yang engkau beri makan kepada anakmu, sedekah. Masya Allah. Dan maka bagimu satu sedekah. Barang yang engkau beri makan istrimu, maka bagimu satu sedekah juga. Dan barang yang engkau beri makan pembantumu, orang gaji di rumah, maka bagimu satu sedekah. Berarti kita tiap hari mula sedekah lah. Makan tempun nyuap, nak halal lah. Pun dianggap sedekah. Okay? Asalkan kita melampaui batas makan lah. Makan yang sepatutnya. Bukan membazir dan sebagainya. Mau membazir jadi sedekah. Jadi berdosa. Tidak, dalam ayat Quran, innal mubazzirina kanu ikhwanis syayatin. Sesungguhnya orang membazir itu adalah saudara syaitan. Maksudnya situ, orang yang makan ketika memerlukan untuk kesehatannya, untuk badannya sehat supaya dapat beribadah dan sebagainya, maka makannya tadi merupakan sedekah. Gini muda anak bini itu nak makan ke dak apa ke dak. Weh. Nak apa ni kenyang-kenyang ya perut macam ni. Nak sepatutnya ajaklah. Okay. Rangkak sampai membazir. Ya kita nasihatlah. Jangan membazir. Jom kelak nak diberi bapak makan dengan kata orang. Jadi sedekah, jadi cerita lain lagi. Tidak marah-marah nak. Tok angkat gila. Ini Temizi. Nak ya Temizi sebini. Cucu pada komplain tak. Dia kata kan, anak ni kita beli pisang kecil. Dia nak makan pisang jambul. Pisang kecil. Pisang kecil. Artinya kita nasihat ilmu kita dapat pahala. Tak dapat pahala. Jadi berpada-padalah makannya.
Makan hanya untuk sekadar memberi tenaga kepada kita untuk supaya kita kuat, dapat ibadat, dapat sembahyang, dan dapat melakukan aktiviti tiap-tiap hari. Si lemah lintuk nak. Baik. Kemudian kita lihat ada pengajaran dalam buku besar, penjelasan kata merdudah. Apa merdudah tadi? Nak pertama tadi ada 80 ya. Anak kita yang dihantar balik. Maksudnya merdudah situ ada situ ni. Dibaca nasab sebagai hal. Di segi nahunya ya hal kenanya bagi atas mardudatan. Okey, nyaya hal keadaan. Macam ya terjemahnya. Hal keadaannya tadi dikembalikan kepada mak bapaknya. Keadaan anak perempuan yang dikembalikan kepadamu misalnya ketika suaminya menceraikannya. Yalah. Ataupun adik kita perempuan yang dicerai oleh lakinya. Si ada tempat bergantung. Kita aja ada. Maka wajib kita menjaganya. Bukan aja anak perempuan kita. Dalam hadis ya tadi. Termasuk kakak adik perempuan kita. Punya si ada sumber pendapatan. Wajib kita jaganya. Sebagai abang. Atau sebagai adik lelaki. Wajib. Cik jaga berdosa. Menjaga syurga. Kan tadi syurga. Dapat syurga. Bagi saya lah. Kakak perempuan tu. Kita anggapnya macam mak lah. Apalagi kalau lemah lembut. Baik. Jaga kita dan sebagainya. Masa kita lagi kecil dulu. Nya juga yang jaga. Nya besar daripada kita. Kita anggapnya macam mak kedua. Nah, baiknya. Maka kita dapat pahala. Jadi anjuran dalam hadis ini agar bersedekah terhadap anak perempuan yang ditalak, yang dikembalikan oleh suaminya ke rumah ayahnya dan memperlakukannya dengan baik. Bila kita ada anak yang dicerai oleh lakinya, atau adik-beradik kita perempuan yang dicerai lelakinya hantar balik ke rumah kita. Sikan kita nak nolak. Si pokok ke situ. Cari rumah lain yang kau. Sian tak dah. Dah saya ada kerja. Saya ada sumber pendapatan. Sini nak pergi. Jong-jong lah mula maksiat dan sebagainya. Siapa yang berdosa? Mula maksiat. Mula perkara-perkara yang kerja di bar. Kerja di apa. Kan kita jadi berdosa. Tukang hidang orang Arab dan sebagainya. Siap sila bulan jadi GRO. Karena kita si pedulinya. Maka siapa yang berdosa? Abang adiknya lelaki yang berdosa. Sedangkan jaganya ya kita dapat syurga janji Allah SWT. Apa kena kita si mau? Mungkinnya mau. Bini si mau. Ya problemnya tangga saya. Ya mau dan jaga kakaknya. Tapi bini itu cerewet. Si boh bang. Berat kita aja. Kakak kita. Antau mohon Tuhan ajaknya. Dah. Okay. Dah tua kakaknya. Antau mohon tua ajaknya. Ataupun antar sini kah? Dah. Biasanya lah, tangga saya lah. Bini itu ya mudah dimasuk oleh setan. Okay? Apabila laki nak baik dengan kaum keluarga, dilarang dan sebagainya. Baik. Kemudian kita lihat hadis seterusnya, hadis yang ke-44. Babu man kariha ayatamanna mautal banat. Dahsyat juga. Bab pada menyatakan orang yang tidak suka dengan anaknya dan mengharap kematian anak perempuannya. Tahan kau mati. Di doanya gitu. Sebenarnya. Haddatsana Abdullah ibn Abi Shaybah. Qala haddatsana Ibnu Mahdi.
an Sufyan an Uthman ibn al-Haris Abi Rawwa' an Ibn Umar anna rajulan kana 'indah wa lahu banatun fatamanna mautahunna faghadiba Ibn Umar faqala anta tarzuquhunna. Kata Umar, marah Umar. Ibn Umar marah. Daripada Uthman bin Haris Abi Ar-Rawwa, daripada Ibnu Umar bahwasanya seorang lelaki berada di sisinya. Ada bersama dengannya siap. Dan lelaki itu mempunyai anak-anak perempuan. Dan dia menginginkan anak akan kematian mereka. Susah kelak jaga anak perempuan. Mati je tak orang lebih bagus. Lalu marah Ibnu Umar, lantas dia berkata, apakah engkau yang memberi rezeki kepada mereka? Ya jadi kau macam ya. Yang memberi rezeki kan Allah SWT melalui kau. Dalam rezeki kau ada rezekinya. Okay? Dalam rezeki kita semestinya untuk kita aja. Kadang-kadang kita nak menyimpan duit tu. Katalah, nak menyimpan duit tu 100. Tiba-tiba anak kita, Pak, nak beli tu, beli ya, beli non. Keluar juga 100. Walau kita dah nak menyimpan. Berarti rezeki yang ada di tangan kita ya, bukan sesemestinya rezeki kita. Cuma melalui kita aja diberi dengannya. Dia juga lah dengan anak perempuan tadi. Okay? Kena dalam untuk disebut anak perempuan, anak lelaki sih. Kena. Karena anak perempuan tu satu sensitifnya. Kehidupannya ya sensitif. Mudah tercela, mudah terganggu. Maruahnya bah. Maruahnya. Perempuan zaman dulu kita nanggap, kita ingat zaman tahun 70-an lah, masa saya lagi kecil-kecil. Lain perempuan zamannya dengan perempuan zaman kini tu. Jauh beza. Zaman ni ya, perempuan sih ada lah. Kita nanggap minum kedai kopi, kedai restoran ni ada. Walaupun di kampung saya ada restoran dan sebagainya. Si pernah tenangga. Kali tetek saya pergi Sebuyo, ya Allah, banyak perempuan pada lelaki dalam restoran. Ni lagi mulut sampai dia diam. Okey. Perubahan ni. Perubahan. Okey. Perubahan. Maka perempuan perlu ekstra dijaganya. Okay, sopan santun dan sebagainya. Sebab ya Nabi madah apabila Dajjal keluar kelak, apa Nabi pada ya, dalam hadis yang kita baca. Jaga perempuan bagus-bagus. Mendapat ikatnya di rumah. Misalnya dia kerja lain, nak berjalan, nak kerja. Tangkap ikat dia. Kena. Karenanya mau ditandah keluar, nya akan ngikut bang Dajjalnya. Perempuan mudah terpengaruh. Karenanya menjanji berbagai-bagai keistimewaan pada perempuannya. Si semua orang pancenya lah. Tapi Nabi pesan macam ya. Dalam hadis. Apabila Dajjal keluarlah kata Nabi. Biarlah anak perempuan. Mak kita. Kakak-kakak, adik-adik kita perempuan. Biar sentiasa di rumah. Punya degil je anak keluar. Tangkap. Ikat kali. Kita nyelamatnya. Bukan kita jahit. Nyelamatnya takutnya terpengaruh dengan kempen Dajjal. Kan masuk neraka muka dah pengaruh. Sebab ya atas dasar ya kita nangga dalam hadis tu si adanya nyebut orang laki atau anak laki. Karena anak laki tu lebih berbezalah di segi kekuatannya, di segi kehormatannya, si mudah terusik kehormatan anak laki tu. Kenanya laki, mau anak perempuan mudah terusik kehormatannya. Sikit jadi ganggu orang laki dan sebagainya. Hamil, luar nikah kan? Nampak nak? Nampak. Okey. Nampak.
Dan punya jalan si nutup aurat. Nampak? Jadi dikacau oleh orang-orang yang hidung belang. Nah, orang yang jahit. Makanya Islam nyuruh kita menjaga anak perempuan ekstra. Itu juga adik-beradik perempuan kita. Baik. Itulah hadisnya tadi. Apalagi kalau anak perempuan kita dah dicerai oleh lakinya, maka ambil balitnya ke rumah kita dan kita jaganya. Okey, jangan kita rasa terbeban olehnya. Ya, dicerai oleh lakinya. Atau lakinya mati. Apalah dengannya lagi. Anak kecil-kecil, kedorek je anak kecil-kecil. Macam ni. Pendapatan si seberapa. Macam ni. Kebetulan kita lagi hidup. Adik-beradiknya lagi hidup. Mak bapaknya lagi hidup. Maka kita lah yang bertanggungjawab menjaga mereka. Mesti jaga? Neraka lah kita kelak. Kerana Allah akan nanya kita. Mau kita jaga dengan baik? Kan hadis tadi. Balasannya syurga. Ini nak cari. Ini nak cari. Balasannya syurga. Baik. Kemudian hadis terusnya. Tadi belum habis ya. Hadis yang dia berharap anaknya mati ya. Okey. Kita nangga hadis ya tadi. Pelajaran yang kita ambil dalam buku tebal ya. Seorang tidak boleh mengharapkan anak perempuannya meninggal. Bagus kau mati je. Nyusah orang tua. Nyusah abang ya kau. Ada belaki bercerai. Mati je kau saya. Ada sih nak bunyi ya? Banyak nak bunyi ya. Diasut ke bini. Lalu dah jadi. Biasa orang lelaki tu kena queen control oleh bininya. Okey, queen control. Macam si ada berdaya mula apa-apa. Semua di remote oleh bininya. Remote so terjun paritnya. Remote so hundur. Lelaki macam ya. Memang saya berbuat baik dengan kaum keluarganya. Selalu. Kita nanggap macam ya, bah. Kebiasaan kehidupan masyarakat kita Melayu tu kena ya. Kes-kes mahkamah kita nanggap nak mahkamah syariah apa semua. Biasanya kes-kes kena ya, bah. Tidak ada kes-kes nak besarnya, kes nak bini merimot laki dan sebagainya. Okay. Dia juga sebaliknya laki jahit dengan bini dan sebagainya. Kes-kes yang kena ya. Membuat banyak perceraian di kalangan masyarakat kita. Baik. Yang kedua, seorang harus meyakini bahawa Allah adalah Rabb yang maha pemberi rezeki. Ya. InsyaAllah dengan anak kita balik ke pangkuan kita kerana dicerai ataupun mati lakinya, dia datang membawa rezeki, membawa berkah. Karena yang memberi rezeki siapa? Allah SWT. Mungkin Allah buka rezeki kita kerana kita baik dengannya. Mempermudahkan urusan rezeki kita. Karena dalam rezeki kita ada rezekinya. Macam ni pun kau nak ngelak si mau beri. Punya endang rezekinya, pulangannya juga duit kita kelak. Dalam berbagai-bagai cara. Macam contoh nak pada saya tadi lah. Kita niat nak nyimpan duit tu. Nyimpan tabung haji malah. Tiba-tiba anak kita memerlukan pertolongan misalnya. Ada anak perempuan ke anak lelaki sikit lah. Lebih-lebih lagi anak perempuan lah. Terpaksa juga kita ngeluar duit kita dari bank beri dengannya. Sebelumnya kita sih mikir yang duit tu akan jadi rezekinya. Nah. Tapi Allah Maha Kaya, Allah akan memberi rezeki dengan melalui tangan kita. Tanpa kita tahu. Tanpa kita tahu. Itu perancangan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi Allah pemberi rezeki kepada orang yang dikehendakinya.
tanpa perhitungan hingga imannya menjadi sempurna. Okey, itu. Kemudian hadis seterusnya, hadis ke-45, babul waladu mabkhalatun majbanah. Bab pada menyatakan anak menjadi penyebab sikap bakhil dan pengecut. Tu lain lagi cerita tu. Haddatsana Abdullah ibn Salih. Qala haddatsani Al-Laithu. Qala kataba ilayya Hisham an Abi an Aisyah radhiyallahu anha. Qalat qala Abu Bakr radhiyallahu anhu yawman. Wallahi ما على وجه الأرض رجل أحب إلي من عمر فلما خرج رجع فقال كيف حلفت أي بنية فقلت له فقال أعز علي والولد الوطو. Daripada Aisyah radhiyallahu anha, hadis tu matabatnya Hasan. Hasan. Sebut dalam kitab Al-Usul Al-I'tiqad. Beliau telah berkata, suatu hari Abu Bakar radhiyallahu anhu telah berkata, demi Allah, tiadalah di atas muka bumi ini seorang lelaki yang terlebih aku kasih kepadanya daripada Umar. Siapa Umar? Umar bin Khattab lah, sahabatnya. Maka tatkala dia telah keluar dan telah kembali, maka beliau telah bertanya, bagaimana aku telah bersumpah? Sampai madah bersumpah tak? Apanya madah tak nak? Demi Allah. Kan sumpah ya. Demi Allah, tiadalah di atas muka bumi ini seorang laki yang terlebih aku kasih daripada Umar. Bersumpah, menggunakan perkataan demi Allah. Maka aku telah berkata kepada beliau, apa yang telah beliau ucapkan? Lalu beliau berkata, dia lebih berharga bagiku, sedangkan anak pula paling melekat dalam hatiku. Okay. Walaupun punya sayang, tapi dengan anaknya lebih sayang lagi. Apa maksud hadis tu? Kita nangga. Ada beberapa perkataan diguna dalam hadis tu. Al-mubkhalah. Makna yang membawa kepada kekikiran. Okay, lokek, kerekut. Dia mabkhalah. Daripada perkataan bakhil. Okay, daripada perkataan bakhil. Mabkhalah. Daripada perkataan bakhil. Kemudian al-mujbanah. Al-mujbanah yang membawa kepada sifat pengecut. Jaban, kata bahasa Arab nak. Enta jaban. Bahasa Arabnya mana? Enta jaban, pengecut. Okay. Jadi daripada perkataan majbanah tu. Jaban. Engkau pengecut. Kemudian perkataan faqultu lahu, aku katakan kepadanya, yakni apa yang telah dia katakan. Al-watu lebih melekat di hatiku. Anaknya tak. Apa pengajaran dapat diambil? Anak adalah buah hati kita. Okay. Mengenai anak tu kita lemah. Nah, lemah. Okay. Walau gininya gauk dan sebagainya. Tapi jauh di sudut hati kita depan tu, sayang kita si hilang hanya. Okay. Si hilang. Tetap. Walaupun mulut kita cemne dengannya. Okay. Tapi dalam hati kita tetap al-watu. Melekat hati kita dengannya. Punya demam kita rasa, biarlah demam aku yang kena. Biarnya sehat. Tukar. Ya perasaan. Seorang bapa atau seorang mak dengan anaknya. Karenanya merupakan buah hati kita. Dan kesenangan jiwa kita. Kita nangganya. Olahnya bagus. Rindu rasa hati kita. Kita selalu berdoa dalam salat kita. Ya Allah, ampunkan dosa anakku. Jadikanlah dia anak yang saleh. Kita berdoa terus. Karenanya melekat di hati kita. Merupakan buah hati kita.
buah adalah sesuatu yang dihasilkan oleh pohon. Sedangkan anak adalah hasil daripada ayahnya. Macam ya, seolah-olah macam ya. Besarnya rasa cinta Abu Bakar kepada Umar sialah dapat ngalah besarnya sayang Abu Bakar dengan anaknya. Kita sayangkan kawan, si kan mungkin dapat ngalah sayang kita dengan anak. Si sama. Okay. Walau macam ni kita rapat dengan kawan macam Umar dia kan kawan kepada Abu Bakar, sahabat Nabi. Yang ada aku sayang dengan Umar. Kerana Umar ya orang yang paling aku sayang sampai dia bersumpah demi Allah. Si ada orang yang lebih aku cintai daripada Umar. Tapi walaupun macam ya, Umar ya Muhammad berharga baginya. Sedangkan anak bagi Abu Bakar lebih melekat dalam hatinya. Kita sayang dengan kawan-kawan kita hanya mungkin hanya sebatas kemesraan dan sebagainya. Tapi kalau kita sayang dengan anak kaum keluarga kita, dari hati. Tumbuh dari hati dalam. Karena darah kita tu kan dalam darah anak kita ya. Air mani kita nak. Air mani kita yang membuatnya jadi tercipta jadi anak kita ya. Gabungan air mani antara orang lelaki dan orang perempuan. Jadi darah dagingnya. Okay, yang membuat kita dapat kita nak madah. Aku suka dengan anakku. Siapa? Mulut kita mungkin madah macam ya. Tapi dalam hati kecil kita jauh bahawa kita sayang dengan anak kita berbanding dengan orang lain. Ya maksud hadis tu tadi. Benar sih Wi? Benar ke Wi? Okay. Mulut kita nganuk ya karena kita sayang lah. Takutnya jadi cacat celah. Tapi janganlah sampai nyumpah. Lakar medahan kau mati. Jangan. Okay. Hantu kali kau tak nak. Jangan. Okay. Janganlah sampai macam ya. Okay. Kita nasihat baik-baik. Marah mungkin perkara biasa. Karena perangainya kadang-kadang nyakit hati. Tapi janganlah sampai mengeluarkan kata-kata yang membuat jadi doa. Yang masalah. Dalam hari-hari Jumaat, yang nyumpah anak. Kan hari Jumaat ada satu waktu yang Allah makbulkan doa. Kan dalam hadisnya. Hari Jumaat ya penghulu segala hari. Ada satu waktu kita sebut Allah makbul. Kebetulan masa saya tak nyumpah anak tak. Tahan kau jadi hantu misalnya. Laka kau menakan kau guguk lemparit. Ya. Kadang-kadang sejam kaya. Oh, masuk dalam ni anaknya guguk lemparit. Kak sumpah apa itu? Okey. Karena si hari Jumaat aja lah. Hari-hari lain pun ada waktu yang Allah makbulkan doa kita. Lebih-lebih lagi hari Jumaat lah. Kita takuti kita tengah nyumpah. Masaya kemakbulan Allah menerima makbulkan setiap kata mulut keluar daripada mulut kita. Akhirnya terkena lah kita. Nyesal sih sudah. Makanya Islam membenar benda perkara-perkara macam ya. Baik, kalau kita lihat ada kawannya hadis 85. Haddatsana Musa qala haddatsana Mahdi ibni Maimun. Orang Arab Maimun nama orang lelaki mungkin Malaysia tu Maimun nama orang perempuan. Qala haddatsana ibni Abi Ya'qub an ibni Abi Nu'min. Qala kuntu syahid ibn Umar iz sa'alahu rajulun an damil ba'udah. Faqala mimman anta? Faqala min ahli al-Iraq. Faqala unzuru ila hadha yas'aluni an damil ba'udah. Waqad qatalu ibna an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Sami'tu an-nabi sallallahu alaihi wasallam yaqul
huma rihanaya minad dunia. Ya bunyi hadisnya. Okay. Hadis tu kita nangga hadis sahih. Hadis Bukhari. Okay. Hadis sahih. Apa maksud hadisnya tadi? Daripada Ibn Abi Nu'min. Dia telah berkata, aku telah menjadi saksi kepada Ibnu Umar. Siapa Ibnu Umar? Anak Sayyidina Umar. Namanya Abdullah. Okay. Gelarannya Ibnu Umar. Yakni apabila seorang lelaki bertanya kepadanya tentang hukum darah nyamuk. Kita ada nyamuk, ya, kita pun maluknya kan berdarah atas tangan kita. Apa hukum darah nyamuk? Lalu dia bertanya, dari manakah engkau? Ibnu Umar nanya, kau tu dari sini. Tak ada nanya hal darah nyamuk dia. Maka lelaki itu menjawab, daripada penduduk Iraq. Aku datang dari Iraq. Lalu Ibnu Umar radhiyallahu anhu telah berkata, kalian lihatlah ini. Dia bertanya tentang darah nyamuk. Sedangkan sungguhnya mereka telah membunuh anak, yakni cucu Nabi SAW, yakni Sayyidina Husain. Datuk dan Syiah lah mungkin tu. Si adanya nanya, apa hukum bunuh cucu Nabi? Kan cucu Nabi kena bunuh. Tak, dua-dua kena bunuh, Hasan dan Husain. Sampai dipenggal palaknya. Sebab ya Husain ya kuburnya, tubuhnya di Iraq, palaknya di Mesir. Okay, masanya dikubur. Masanya dikerat palak ya, dimbak sidaknya. Okay, dikubur. Sayyidina Husain, cucu Rasul, ya, kesayangan Rasulullah SAW. Dan Sayyidina Hasan. Jadi datuk dari Iraq tu biasanya Syiah. Oh, darah nyamuk digagu kau. Macam mana artinya? Yang darah cucu Rasulullah disembelih tu orang si fikir kau. Darah nyamuk ya, digagu. Yang maksud katanya, kalian lihatlah ini. Apa kataan Umar Ibnu Umar. Dia bertanya tentang darah nyamuk. Sedangkan sesungguhnya mereka telah membunuh anak, yakni cucu Nabi. Yakni Sayyidina Husain radhiyallahu an. Aku telah mendengar Rasulullah SAW bersabda, keduanya yakni Husain, Hasan dan Husain adalah harumanku daripada dunia. Sampai cemerlang sekali Nabi. Sayang. Dan yang dua ya, ahli syurga. Okay. Kena Nabi saya masanya gigi kecil kan Nabi gigi hidup masa saya. Okay. Bila dah besar ya, Nabi meninggal lah. Mudah. Apabila berlaku pergolakan antara sidak Syiah dengan sidak apa. Okay. Syiah kini tu pura-pura jadi baik dengan Husain sikit-sikit. Husain ya Husain. Wah hadapnya yang bunuh. Kayaknya nebat bawa dirinya ya. Konoknya sayang dengan cucu Rasulullah SAW. Baik di Kaabah kita nangganya. Masa adanya boleh pergi umrah dulu. Masa kita pergi umrah. Dia suka pergi umrah bulan Syaban. Nisfu Syaban. Dia membesar-besarkan Nisfu Syaban. Yang sambil tawaf, ya Husain. Malu dadanya. Ya Husain. Hasan sih, Husain aja. Kena Husain tu nikah dengan orang Iran. Ya Husain, ya Husain. Ya Ali, ya Fatimah, ya Fatimah. Anak Nabi lain sih. Orang lain tawab. Nunggah Allah, ya Allah. Ampun kodanya sih. Ya Husain, Husain, tolong kami. Okay. Ya orang Syiah. Ya pura-pura. Bahas apa bunuh Husain? Tidaknya. Perancangan sidaknya. Okay? Yang merancang. Membunuh Sayyidina Husain. Radhiyallahu an. Masya Allah. Baik. Kita nanggap penjelasan kata huma. Perkataan sia maksudnya sia ialah Hasan dan Husain. Yaqulu huma raihaniyya minad dunia. Nabi manda. Kedua-dua cucuku ya, Hasan Husain ya, adalah wewangianku di dunia.
Jadi orang yang ku sayang lah maksudnya. Memberi keharuman kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Raihan, ada penyanyi Raihan nak. Yang ambil situ lah. Raihan ialah sejenis tumbuhan yang berbau harum. Ya, raihan. Okay. Sebuah tumbuhan yang berbau harum artinya keduanya termasuk salah satu kemuliaan yang diberi oleh Allah kepadaku. Sampai Nabi ngaku macam ni. Adanya Hasan dan Husainnya satu hadiah yang hebat daripada Allah Ta'ala kepada aku. Tiba-tiba kita orang mono cucu kesayangan Rasulullah SAW. Kan datang nanya darahnya mau. Geram je hati tenengan tak? Nanya hal darahnya mau. Darah Husain yang siap kau digagu. Dipenggal kepala. Paukumnya kau munuh. Paukum makhluk nyamuk padanya. Pergi berdarah. Memang Syiah tu memang dari dulu. Jahit. Sampai kini tu. Kini tu nya upagayanya melatih sidak Hamas ya. Untuknya. Mudah-mudahannya nya. Punya betul ikhlas nolong. Okey lah juga. Nah. Cuma kita takut ya. Hizbullah ya. Syiah. Hamas dipengaruhi oleh Syiah juga. Kayak sidak Qasam sama juga. Enggak tinggal Fatah. Fatah tu si. Join juga. Kita takut dah Hizbullah lagi dari Lebanon. Nolong nyerang juga. Bedil meriam ke Israel. Kita takut tang dapat ya Palestin dimerdekakan oleh Syiah. Syiah akan berkuasa. Dia nak menguasa Makabah sebenarnya. Pergi siapa? Saudi kan kuat. Ya salah negeri-negeri umat Islam yang ahli sunnah macam Turki, Arab Saudi, negeri-negeri Teluk. Coba sidaknya main peranan. Terus si takut dengan Amerika. Mai ugut-ugut piaja. Rusia mau nolong. Misalnya ada, mau Amerika nembak, aku nembaknya. Kena itu dah bertembak sama. Dengan senjata yang disupply oleh Rusia kepada sidak Hamas. Nah, sampai cemia sekali. Ya yang kita takut. Punya dah menguasa Masjidil Aqsa. Apa jadi? Mesir siapa? Sisi si bagus. Sisi ya kawan Israel. Amun Morsi dulu pergi hidup. Lagi jadi presiden. Nah barulah Sisi itu siapa? Yang satu merampas kuasa. Merampas. Yang dulu nak guling Morsi. Kak dibunuhnya Morsi dalam penjara. Mati je Morsi. Mati dalam penjara Morsi. Allahu Akbar. Ya yang kita takut. Jadi kita jadi serba salah. Mudah-mudahan yang nolong ikhlas. Nah. Tapi rasa saya. Nama Syiah tu. Saya ada ikhlas. Yang memang tujuan nak merebut. Baitullahnya siapa merebut. Madinahnya siapa merebut. Ada sikit gitu ya. Baitul Maqdis. Papnya. Nya menang, Hizbullah dapat ngalah. Tidak Hamas yang disupply senjata oleh Iran tadi. Dapat ngalah Israel. Akhirnya Israel berundur misalnya. Katalah macam ya. Siapa yang akan menguasai saya kelak? Iran lah. Saya nanggap macam ya, apa? Okay. Saya rasa macam ya. Tapi mudah-mudahan isi lah. Mungkin ya prediksi kita aja. Nanggap apa keadaan. Tapi Allah Maha Berkuasa. Mudah-mudahan Allah memelihara Baitul Maqdis. Daripada dikuasai oleh orang kufur kepada Syiah. Doa lah. Jangan si doa. Sembahyang subuh. Pakai kunut. Katuk kita sembahyang Isya. Kunut nazilah. InsyaAllah. Okay. Sibuk panjang baca.
Allahumma ansur mujahidin wal mu'minin wal mustada'afin fi Filistin wa fi Gaza. Demi aja cukup. Baik. Kemudian kita lihat lagi semua jenis tumbuhan yang bau harum, artinya keduanya termasuk salah satu kemuliaan yang diberikan Allah kepadaku, kata Nabi Hasan Hussein ya. Kerana anak-anak itu dicium dan disayang. Nabi suka cium anak cucunya, anaknya dan cucunya. Perangai orang Arab dulu, dah Badui, si pernah cium anak. Yang Nabi ciumnya pelik. Aku ada 20 orang anak, kata Badui. Si pernah pun cium. Nama anak buku saya tahu. Kami gila. Okay? Nabi kata, man la yarham, la yarham. Orang yang ada perasaan sayang dengan orang, khusus dengan anak cucu, cium kan tanda sayang. Makanya si akan disayang oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi ciumlah anak kita. Kan beri ketenangan kepada kita. Karena setidaknya ya syurga no, kecil-kecil. Mau mati masuk syurga aja setidaknya. Bau syurga lah tubuhnya. No, kecil-kecil. Nyelum tak berbau gila apa? Mudah besar kita tak bau, ketayak bau ya, bau semua bau. Menyagi umur ya, dia macam wangi ya sikit. Ya? Cium. Baik. Dicium dan disayang, kata Nabi. Kemuliaan yang diberikan Allah kepadaku karena anak-anak itu dicium dan disayang seolah mereka adalah wewangian. Seolah mereka adalah wewangian. Nabi SAW biasa mencium dan memeluk Al-Hasan dan Al-Husain. Masanya dua lagi kecil dulu. Selalu dipangku. Sampai pernah Nabi sembahyang sekali. Hasan Husain nekik di belakang Nabi tengah sujud. Nekik. Jadi lama lah Nabi sujud. Jadi ada sahabat belakang tadi. Nanya, setelah habis sembahyang lah. Kena tadi rakaat sekian kita lama sujud. Nabi madah Hasan Hussein, seorang deki atas punggung, seorang deki atas tergeruk. Duduk saya. Ngegon saya. Yeah. Jadi aku si mau nak nyuruhnya nangis. Maka aku tunggunya leju. Nya pun lari, bawa aku angkat daripada sujud. Kita ni. Weh. Tunggu kau kata, tekuk palak kau. Tak mungkin tengok baca miah. Batal semayang. Tangga tak? Nabi. Masya Allah. Patutlah Allah Ta'ala nyebut apa dalam Quran. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Sesungguhnya engkau Muhammad adalah seorang yang mempunyai budi pekerti akhlak yang terunggul mulia. Sampai dengan biar kecil punya kedaya. Okay? Jadi lamaknya sembahyang. Dan sembahyang apabila dengan biar kecil nangis. Jadi diringannya salatnya. Cepatkan sikit salat. Ditanya sahabat, kenapa cepat sembahyang? Aku dengar ada biar kecil nangis di sebelah ada perempuan. Aku bimbang takutnya ada apa-apa. Maknya semayang juga. Supaya maknya cepat habis. Dapat jaga anaknya. Banyak hadis. Mun imam kita ni ada leput mereka nangis. Peduli. Mun imam kita kucing tu lah. Mulanya leput. Satu jauh. Tempat perempuan belakang tu jauh. Ini ada kedengaran. Perempuan ni jadi macam di kandangnya dalam tempat.
Zaman Nabi dulu ni ada bertabir perempuan semayang. Tu tabir kadang skrin kayu gini kah. Jadi tedah tengin-tengin yang nangga. Perempuan selalu dijaga cemia sekali sampai jauh daripada sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Okay. Pakai kain jarang aja lah. Ataupun buka, apa salahnya? Nya kan pakai telekung. Nya bukan yang telanjang semayang lemnya. Cukup lengkap dengan pakaian. Nak apa lagi? Kau nak nyuruh yang sebenarnya lagi? Bungkus. Sebab ya orang kafir yang kritik. Kenapa perempuan sampai jemiah di belakang? Orang Islam, perempuan, dia anak tiri kan. Di belakang, udah yang kah belakang. Kayak ditutup dengan tak tabir, tutup dengan tak skrin. Okay. Seolah-olah Islam mendiskriminasikan perempuan. Di mata sidak orang kafir yang enggak. Dan yang sih tahu, nak matanya enggak kedaya. Jadi modalnya untuk memburuk-burukkan Islam. Okey, memburuk-burukkan Islam. Kita nangga di Masjidil Haram. Ada perempuan ni dia tambah. Ya, ada. Sama-sama tawaf saya. Laki perempuan semua tawaf saya. Semayang pun sama di belakang. Orang laki depan. Saya ada tabir, saya ada apa. Di Masjid Nabawi sama juga. Ini ada tabir. Cuma yang engkau sekat ya. Tujuannya takut dan biar-biar kecil ya. Ke depan. Kan perempuan semayang kan banyak ngembak perempuan. Ngembak penemetik biar kecil dah anak-anak. Takut Datuk kelak merayap-rayap. Baik ya banyak hilang. Kita langgar di Masjidil Haram ya. Berapa banyak biar hilang. Di-announce. Biar sekian-sekian nama, sekian-sekian tu. Siapa pun anak sila ambil di office masjid. Ada yang ditemu mati. Ada yang ditemu apa. Ya sebab dijaga macam ya. Bukan kerananya semayang teh. Sampai dijaga ke daerah sekali. Ya. Baik. Kemudian kita lihat lagi. Disayang seolah mereka adalah wewangian. Biar kecil itu. Anak cucu kita. Anak-anak dan cucu kita. Nabi SAW biasa mencium dan memeluk Al-Hasan dan Al-Husain. Masya Allah. Kemudian seorang harus mendahulukan urusan agamanya yang paling penting. Hal ini dilihat dari pengingkaran Ibnu Umar terhadap seorang penduduk Irak yang bertanya tentang darah nyamuk. Penduduk Irak meremehkan hal yang lebih mulia dan lebih besar, yaitu darah Al-Husain bin Ali yang mereka bunuh secara zalim dan kejam. Ya si dulunya. Baguslah tindakan Ibnu Umar itu tadi. Si dilayannya nanya hal darah nyamuk. Lalunya ada. Kenapa kau sih nanya hal apa hukum bunuh Hasan Husain ni? Apa hukum bunuh nyamuk? Tanya kau. Kan satu penghinaan. Nah, seolah macam darah Hasan Husain tak ada harga. Padahal Hasan Husain cucu Nabi. Sayyid Ahlil Jannah. Kan kata Nabi, ngelanya doa. Penghulu ahli syurga. Kenapa semangat? Penghulu syurga. Ini doa kelak di dalam syurga. Hasan dan Husain yang dibunuh secara zalim oleh sidak Syiah. Baik. Adanya isyarat tentang sifat keras dan kebodohan penduduk Irak jika dibanding dengan penduduk Hijaz. Tujuh Hijaz ini. Mekah, Madinah, Taif yang dipanggil Hijaz. Penduduk Hijaz tu lembut. Sopan santunnya lebih. Berbanding dengan orang Irak tu kasar. Geng tak Saddam dulu. Saddam Hussein. Kasabah sudah ya.
Al-Husain disebutkan secara khusus kerana memiliki kedudukan yang tinggi di sisi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu Jadi hebat cucu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tadi. Baik. Kemudian sikit lagi hadis kita baca yang ke-46. Babu hamlis sabi alal atiq. Bab pada menyatakan memikul atau mendukung, ngembaklah, nyandit anak di atas tengkuk atau bahu. Dah kan kita anak ke atas tu. Masa kita gigit sehat dulu dah. Anak kita gigit kecil yang ke atas tu. Suka benarnya main macam ni. Haddasana Abul Walid qala haddasana Syu'bah an Adi bin Sabit qala sami'tul Bara. Bara tu sahabat Nabi, namanya Al-Bara bin Azib. Bapak nama Azib. Radhiyallahu an. Yaqulu ra'aitu Nabi sallallahu al-Hasanu salawatullahi alaih ala atiqihi. Masya Allah. Wahuwa yaqul Allahumma inni uhibbuhu fa'ahibbah. Kata Nabi. Al-Bara berkata, aku telah melihat Nabi SAW. Masya Allah. Hadis tu hadis sahih, hadis Bukhari. Sallallahu alaihi wasallam Bara berkata, aku telah melihat Nabi SAW sedang Al-Hasan salawatullahi alaih berada di atas bahu baginda. Dan baginda bersabda, ya Allah, sungguhnya aku mencintai cucuku ini, maka cintailah diri dia. Kita pernah nukuk, ngembak anak. Ada orang saya pernah ngembak anak. Anak minta mbak apa? Kau tu minta mbak aja. Kita kengak. Rupanya ngembak biak sunnah Nabi. Tok gagu dengan sunnah janggut. Nah, gagu dengan sunnah kain. Separuh betis, serban dan sebagainya. Tok sunnah juga. Baik dengan anak atau cucu yang kecil, diambil engkah atas bahu. Didukung. Kanya rinduk biar kecil. Engkah macam rinduk je. Tinggi cerik dirinya. Jadi Rasulullah SAW bukan ajaknya menggendong ke bahunya. Malah di doanya lagi. Apa doa Nabi ngenyati? Allahumma inni uhibbuhu fa'ahibbahu. Apa artinya? Artinya ialah, ya Allah, sungguhnya aku mencintainya. Cucunya tak? Maka cintailah ia. Dia minta, ya Allah, engkau cintakan. Aku cintakan cucuku ya. Engkau ya Allah cintailah dua tu juga. Beri surga dengan dua tu. Memangnya dua tu penghulu ahli syurga. Bukan kerana datuknya Nabi. Bukan. Karenanya nang orang bagus. Nang orang baik. Tapi itu orang ngaku jadi keturunan Rasulullah di sebelah Husain. Mau benar tu okey lah juga. Tadi tahu suku Sakat tiba-tiba dia datang dia lemah ada diri cucu Nabi ke-38. Mau benar okey lah. Okey. Karena anak Fatimah aja yang nurun Ahlul Bait. Okay? Menurun Ahlul Bait. Anak Fatimah dengan Ali. Karena Ali ya, tunggal Nabi punya Quraisy juga. Ahlul Bait juga. Macam bini dan laki-laki anak Nabi yang lain. Laki Ruqayyah, kan Utsman. Hanya bukan keturunan ya. Dia juga laki Zainab Abul As, bukan keturunan. Ali itu keturunan Quraisy sama dengan Rasulullah. Katanya bertunggal Nabi. Abu Talib dengan Abdullah kan dia beradik. Nah, nikah lagi dengan Fatimah, anak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Supaya Nabi madah keturunan aku bermula dari Fatimah. Sebab biarlah orang-orang yang ngaku Said, ngaku segala macam kini tu. Mau ditanya dari sini keturunan,
Ada yang madah daripada Hussein. Ada madah dari Hasan. Mu benar okey lah juga nak. Mesti benar. Berbulak berdosa besar lah kau ngaku-ngaku. Baik. Kemudian kita lihat lagi di sini tadi. Satu, pengajarannya hendaklah kita mengasihi dan menyayangi anak-anak kecil. Semestinya anak kita nak ambil kecil kan rindu. Makin nak comel-comel. Gemok pipi, terit pipi. Nak. Comel. Geram je tenangga nak ngubit pipi. Ambilnya, Pak, peluk. Kita pun meluk biar nak saya ada dosa ke tak ya. Tenang hati kita. Daripada kita meluk nak besar-besar, banyak dosa. Meluk nak kecil ya. Hati kita tenang. Hati kita tenang. Pak tak sebini Pak. Kena atas palak ke? Dia nunggu. Hendaklah mengasihi dan menyayangi anak kecil tu, malah dipesitnya anaknya. Sit telinga sama mancal sikit, pesit. Biar. Memanglah mancal. Kita cuma mandunya dengan kasih sayang. Dipulas telinga, dituk, dikubit sampai bekas kulitnya. Takit rambut, pulas telinga. Akhirnya biar jadi benci dengan kita. Depan kita baik, belakang ia nyempun kesannya. Dalam ilmu psikologi lah. Kita kasar cembian dengan biak. Depannya takut lah, takut nak kubit. Tapi belakangnya si respect kita. Nyagi kecil mungkin okey, mengikut kelaknya dah besar sikit. Nya tahu dah, menyetuk. Atuk ku tolok jari aku gig kecil. Malah sesikit sah pulas telinga aku. Sikit salah tanpa dinti tunggu kau lagi ya. Aku pusing aku. Walaupun sih dia pulas, takut je dia dengar. Sang atuknya lu santun. Di belakang atuknya jadi hantu. Depan santun. Sama juga lah anak kita. Karena kita terlalu gila ganas. Karena cara kita mikir macam ni. Biar nama lah biar. Mau kau main kita biar boleh sih betul. Biar ndang jiwanya kita ya bermain. Dia ingin nak tahu tu. Dia tengah belajar ya nak tahu benda banyak. Kau ni ada 10 tahun kita tu tahu bangka dah kau. Maka Rasulullah dulu sik kita ya. Kita madah Rasulullah tadi apabila Hasan Husin deki atas geruknya. Mau kita nak buka sembahyang lah pulas tu telinganya. Tapi Rasulullah sih. Kenanya berani naik atas geruk Nabi ya. Kerana Nabi selalu mendukungnya atas geruk. Macam tu tak hadis tak. Tengok Hasan Husin berada di atas pundak beliau. Pundak tu bau lah. Atas bau. Selalu atas pundak Nabi. Kena sampai Nabi sembahyangnya dia duduk atas pundak juga. Katanya tahu atuknya tu suka mbaknya masa si sembahyang. Suka mbaknya. Apakah salah? Ya salah. Cuma kita orang Melayu tu sembahyang jalur kedak patung pian je. Nak bergaruk pun si berani, nak semua si berani. Bergaruk pun ni ada hilang atal. Dia tu sekali, 2, 3 dah batal aku. Kambuh kedai ya. Okey? Kambuh. Mungkin Nabi dulu batal lah sembahyang eh. Sampai Aisyah ngetuk pintu, bila Nabi sembahyang dekat dengan pintu, Nabi buka pintu tanpa membatalkan salatnya. Buka pintu berapa banyak,
anggota pakai kita. Berjalan dengan agak pintu ke. Buka pintu ke. Lebih daripada 3 lah. Mugia batal lah salat Nabi. Si batal. Ada caranya lah. Perlu belajar. Setiap 2 kali. Nanggau bapa jauh. Semestinya stop jalan terus macam biasa. Kita nanggau kita ada imam naik kita member sama belah kanan kata. Kanan lagi. Padahal yang disuruh kanan mula-mula aja. Kayak naik biasa aja atas. Tuk lu. Ya salah ambil nak disabda oleh Nabi. Sama juga macam kata Joe itu. Tiba-tiba kosong belak depan. Maka kita berjalan aja. Jalan macam biasa. Jalan. Tertiblah sikit. Janganlah. Lingo-lingo jalan kedak orang sik semayang. Okay? Semayang. Kerana kita kan tersedang ngadap Allah. Kita sik batal. Tapi kesopanan santun kita perlu dijaga juga lah. Kerana kita tengah menghadap Allah Subhanahu Wa Taala. Okay? Ya. Tiada membatalkan salat. Karena malah mau kita pergi ke depannya kita salah. Karena kita membiar saf yang kosong. Nah, membiar saf kosong kita salah. Karena banyak hadis menyebut tentang saf. Sawu sufufakum. Kita dengar dalam hadis. Sawu sufufakum. Betulkan dan rapatkan saf-saf kamu. Fa inna taswiyatas sufuf min tamamis salat. Sungguhnya saf yang betul, lurus, rapat adalah petanda salat para jemaah ya diterima Allah Ta'ala. Mun saf ini bengkang-bengkok, jarang-jarang, ya petanda jemaah nak di saf ya, semayangnya dipertikaikan. Diterima Allah hendak kan isi, nak tahu Allah alam. Sampai cemia sekali. Wallahu a'lam. Mungkin saya setakat diajar dulu. Wallahu a'lam bissawab. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.